guys. A few moments later. Hello guys. Sekejap lampu guys. Hai kakalon, hai kakalon lun, sekejap lampu hai. Mati ya guys. Hai lampu guys, lampu. Guys, you tengok? Dia datang-datang jauh-jauh dari Indun. Dia datang hanya buat ambil penambahan ke? Semikai. Apalah itulah. Tengok. Ini orang TG, dua-dua orang TG ni. Ini lagi satu depan. Hai guys. Tengoklah. Itu orang punya kebun tu. Besar luar. Luar lagi. Depan dia.